Hey! What gang? Hey! Hey! Ah! Kau dah tahu? Awak game boleh lah. Alah bong! Lagi Aul! Lagi Aul! Depan-depan kena start. Okey dah tu. Aris, Adrisha, Zaro. Ada tim tak macam mana nak main macam Mahdi? Ada. Main macam Mahdi. Paling penting kena ada janda. Bang. Fika Chan. Pot. Cari, cari dia bot. Oh my god, Fika Chan. Tonggong Fika Chan. Cari dia bot. Macam-macam pakai nama Fika. Cari dia bot. Baca-baca pakai nama perempuan. Oh, boyfriend dia tu. Nah. Ni boyfriend dia pakai nama awek dia ni. Cari dia bot. Marhaban bika fi Mobile Legends. Cari dia bot. Dia aja-aja tu bot pakai nama awek dia. Cari dia ni. Cari dia bot, cari. Hai, lawan 1-1 eh. Oh, aku nampak, aku nampak. Franco, Franco. I dreamed about all my fallen comrades again. Hey, tu kita aku benda lah. Apa kau buat kat sini? Banyak hina dan jijik. Ah, lama muda, macam tu lah Mahdi. Lama muda untuk Mahdi punya lagu ni. Hey. Aduh, flicker pula dia. Tolong! Aul! Maai. Robot, robot cute. Awak di lagu. Hei, Fika Chan dah lah. Kecoh lah buat Fika Chan ni, bot. Cari dia, bot. Cari dia, bot. Cari dia, bot. Okey, aku dah siap. Wind Talker, habislah. Angin akan bercakap tak sama lagi. Pergi, cuba, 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 cuba. Hei! Bot gang! Hei! Hei! Ah! Kau dah tahu? Awak game boleh lah! Alah bong! Lagi Aul! Lagi Aul! Depan-depan kena start. Okey dah tu. Cepat-cepat 5 sek 5 minit. Kena ambil ni. Chance effect skimo betul betul betul. Betul. Ah betul. Bang. Patience. Get like steel. Oh, effect baru, effect baru, effect baru. Oi, jauhnya. Thank you situ sana. Podester. Oh, dia pun hilang juga. Main hilang, hilang. I kill because they ask for it. Ya saya. Tolong. Mada, mada. Lari ya. Tak komen tahu. Hamal Kori. Datang, datang. Oh yang nama takutan. Eh, tak kena aku. Aku nak halang dia tadi. Woi. Woi. Aku mau tengok orang lain kot. Kurajar je. Kena sewa kapal ke? Kena sewa kapal, bos. I dreamed about all my fallen comrades again. Mari, mari kita top. Kopi ambil motor tu gila. Orang tu call sudah gila. My dead life. Hello there. Cantik. Okay, boy. Saya dapat apa ni LT kita tadi. Dah lah, 6 tower dia. Aku ambil tower tu. Apa salah? Nanti tengok. Datang, datang. Aku datang dari belakang. Ui, sakitnya. Merecek, bos. Double kill.
Yes. Dia baru hidup, mati lagi. Betul, bot, betul. Lompatkan berat, lompatkan dia berat. Get like spear. Oh, ada tak kena ke? Kena tadi. Okay, Madi, kita tahu Madi. Oh, tak ada lah. Bisa. Cantik, Madi. Nice, Madi. Oi, Franco tunggu nak hook. Masamnya Franco. Woi. Laju je dia. Oh, cantik Madi. Combo yang sangat mantap Madi. Emang terbaik Madi. Preman. I dreamed about all my fallen comrades again. Okay, malakan. Dia jadi roda terus melekat. When you are deprived of everything. Oi! Tak sempat aku. Macam mana wang tu boleh terlebang pula dah? Ah, bot kena hook ke bot? Itulah, aku boleh kena pula Wanuma punya ulti ni. Siapa pula ni? Oh, sayang sekali. Empat orang terciduk. Music on. Get like spear. Music on. Aduh, aku tak ada ni ah. Dimi tu. Light blinds eyes. Hello. Masa Madi, kau memang terbaik Madi. Hey, aku nak mati dah. Tolong. Iri. Haji, anjing tadi. Hei, nyawa lu. Dead like spear thirsts for blood. Selagi 49 guys. Justice means something different when you are deprived of everything. Gila bong, One Man Army kau memang terbaik bong. Oi, mati. Gila lah. Ngam sebelum dia sampai depan rumah. Aku pun tinggal tahu lah. Wei, tak lawak sikit. Nasib baik. Hai, sikit lagi. Kenapa kat tower tu, kat tepi dini tiga ramai-ramai aku tak dapat satu kill. Mak ni dapat semua ya. Eh, Zeke sampai tiga ke apa? MVP kau. MVP di tangan gua. MVP cuma digila. Gila. MVP dah diktirah apa? Itulah.